makan laksa di restoran di Yang Jitra. Saya jarang jumpa laksa sedap macam ni. Saya memang peminat laksa. This is the best. Thank you. Mungkin tak pakai. Ini memang Sorry. Kerja Cafe Liang dan jumpa sebab tak kenal TikTokers di SA. Okay, thank you very much. Kalau nak jumpa di SA. Okay, terima kasih lah kepada Datuk Amir, Tok Amir dan semua kawan-kawan saya daripada NGO Suara lah. Kerana sudi datang ke Liang Cafe. Alhamdulillah mereka semua suka lah. Ini laksa daripada resipi isteri saya, for my wife. Dia daripada umur 12 tahun dah buat laksa dah. Jadi ada kelapangan, datanglah ke Liang Cafe. Tapi kita tulis itu Liang Laksa di kampung kita di luar. Terima kasih. Ini yang signature. Okay. Dia natural. Actually, my laugh ni, is my signature lah. Kadang budak-budak saya tanya juga, budak-budak gangster. Kenapa suka pakcik? Pakcik gila. Itu ya, kadang bila saya gelak tu, mereka seronok. Gelak sekali. Okay, thank you. Original.